Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Kempen bebaskan Najib dengan burukkan Nazlan cemari badan kehakiman. Kuala Lumpur, dua pertubuhan bukan kerajaan NGO mengutuk kempen memburukkan Datuk Muhammad Nazlan Ghazali selaku hakim yang mempengerusikan perbicaraan kes pengubahan wang haram dan pecah amanah SRC International dihadapi Datuk Seri Najib Razak pada 2020. Melalui satu kenyataan bersama, Gabungan Pilihan Raya Bersih dan Adil Bersih dan Gabungan Bertindak Malaysia GBM menegaskan kempen digerakkan pihak yang mempunyai kaitan dengan bekas Perdana Menteri itu kelihatan direka untuk menjatuhkan pentadbiran undang-undang dan mencemarkan nama baik Badan Kehakiman Malaysia. Bersih dan GBM percaya bahawa kempen memburukkan Muhammad Nazlan dan sistem kehakiman Malaysia oleh peguam dan rakan-rakannya berniat untuk mendapatkan pengampunan diraja kepada Najib yang akan membebaskan beliau daripada penjara. Kami dengan rendah diri memohon Yang di-Pertuan Agong dan semua rakyat Malaysia untuk menolak percubaan daripada penjenayah yang disabitkan dan rakan-rakannya untuk menjatuhkan pentadbiran keadilan serta mencemarkan nama baik Badan Kehakiman. Harus ditegaskan bahawa Ketua Hakim Negara perlu diberikan ruang untuk menentukan sebarang tindakan yang bersesuaian secara bebas berdasarkan maklumat yang dirujuk kepada beliau, kata kenyataan itu. Dalam pada itu, kenyataan dikeluarkan Bersih dan GBM turut menggariskan beberapa fakta untuk menyokong pendirian mereka termasuk isu pelanggaran kod etika hakim membabitkan Muhammad Nazlan yang dikemukakan kepada Ketua Hakim Negara. Tun Tengku Maimun Tuan Mat, dalam salinan surat daripada Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki yang tular di media baru-baru ini. Surat berkenaan tular hanya beberapa hari selepas Mahkamah Persekutuan menolak permohonan Najib untuk membuat